Hai korang, hari ni Mod Ina nak main masak-masak. Asyik post video pergi vlog pergi travel kan. So Ina nak main masak-masak pula. Hari ni Ina nak masak shiitake mushroom. Shiitake mushroom merupakan makanan kegemaran Ina. Ha. Kepada korang yang suka shiitake mushroom tapi tak ada idea nak masak apa, Ina kongsikan resepi Ina. Okay, jom. Dah kata masak shiitake, so main ingredient adalah shiitake. Asalnya dia shiitake yang dry macam ni. Ina rendamkan dia semalaman. Okay. Ini yang dah direndam semalaman lah. So Ina bahagi dua shiitake mushroom. Then Ina, yang ni sayur. Ina guna sayur brokoli dengan carrot. Bunga-bunga Ina suka, bunga cinta. Yang ini Ina celur sikit dengan air panas tadi. Bawang putih dan juga cili kering yang dipotong atau digunting. Ina tak guna bawang merah, guna bawang putih saja. Ini pula, ni daun bawang. Actually guna daun kucai, tapi daun kucai tak ada, Ina pakai daun bawang. Ni cili banggala, dia cantik, ada cili banggala tiga color, kuning, hijau dan merah. Tapi ada kuning je, so Ina guna yang kuning ni. Then Ina tambah cili merah, nak bagi color dia jadi cili merah. Ina buang cili, Ina buang biji dia. Yang ini sos tiram. Yang ini kicap manis. Ina tak guna garam sebab sos tiram itself dah masin. Yang ini apa nama? Aji. Yang ini bekas je lah. Ini minyak masak. Yang itu air. Okey, jom. Kita panaskan kuali. Dah panas, kita tumis bawang putih dengan cili kering. Okay, sampai naik bau, lepas itu masukkan tapi tak air ke. Masukkan sos siram. Ina dapat resipi ni daripada housemate masa duduk rumah bujang dulu. Dia Malay Chinese tentu. Oh, Ina celuk api tadi. Okay. Yang ni kicap manis. Lepas masuk air, kicap dan sos tiram, kita pergi masak sekejap. Tunggu sekejap. Lepas tu, masukkan cili banggala. Dia cantik tiga color, hijau, merah dan kuning. Sikit-sikit je nak bagi dia cantik. Kemudian yang ini Ina masukkan sayur yang Ina dah celur tadi. So tak payah lagi masak lah. Dah masuk sayur ni. Masuk daun bawang. Dah siap. Boleh tutup api. Salah. Tentak Pak Haji sedikit. Ui, tangan Ina gemuknya. Okay, tak Pak Haji. Dah, tak payah letak garam. Okay, tak payah letak garam tau. Sebab sos tiram dah masin. Tak payah letak garam lah. Boleh padam api. Jangan lagi tutup api. Ceria colour dia. Kan kalau masak shiitake sahaja nampak hitam, dia macam tak selera kan. So kita bagi dia warna-warni. Dah siap resipi shiitake Ina.
actually pakai daun pakai batang daun batang celery, tapi tak ada lah, susah nak cari. Mesti bikin pinian tak boleh pergi jauh, pergi dua kedai kat bawah rumah ni tak ada, ni je yang ada, so ini masak ni je. Ok, dah berhidang. Korang yang suka shiitake, korang boleh cuba resepi ni, memang sedap.